Balai Seni Lukis Negara bercara mengadakan pameran lukisan bertemakan kartun animasi terkenal Jepun, Doraemon. Sempena Tahun Melawat Malaysia 2020. Salam sejahtera semua anak Malaysia. Kawan saya Doraemon, dia asal dari Jepun. Konnichiwa. Malaysia kartun banyak, Upin Ipin Bobo Boy, Ejen Ali Bola Kampung Kampung Boy, Usup Suntoria. Wah, banyak kartun lokal. Visit Malaysia 2020, kenapa nak ia? Gunalah kartun Malaysia. Saya cakap bahasa Malaysia, tapi saya kartun Jepun tau. Hang, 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 animasi Malaysia hebat juga. Ada keluar main Kevin Leon, Oleh Genimus, Sun Pencil, Mini Advance, Astrology, Saladin. Di Netflix ada lagi Rainbow Racer, Chuck Chicken, Hoogie the Globe Hopper, dan banyak lagi. Shinchan bukan kartun Malaysia, ya?